Itu sebab bila UMNO ada pilihan, kita bagi seorang benda MUI. Ini satu tindakan yang paling salah kita buat, tetapi nak buat macam mana? Pemimpin kita pun dah belajar melalui kesilapan mereka. Kita ada 42 kursi. Dia orang ada 32 sekali. 32 yang dia ada, 16 dicuri daripada kita, 9 dicuri daripada PKR. Yang dia menang betul-betul 5, itu pun pakai logo PKR. Tapi kita bagi dia jadi Perdana Menteri. Apa dia buat? Kita dah menang di mahkamah. Mahkamah putuskan duit yang kita ada dalam akaun tu perlu diserahkan. Dia tak nak serah. Berapa kali? 3 kali tuan-tuan Pertuan Negara membuat ayuan. Tak nak lepas. Umpama kita tak kerjasama dengan dia, dia ikat tangan kita. Bila UMNO tak ada duit, harapan dia UMNO tak boleh marah ke dalam. Kemudian mereka ni bentuk kerajaan 114 orang. 2 orang tarik diri, bungkus kerajaan. Tapi kita tengok apa pula. 114 orang yang bagi sokongan pada Muhyiddin untuk Muhyiddin diangkat jadi Perdana Menteri ini, salah seorang daripadanya tuan-tuan ialah Datuk Seri Najib dan juga Datuk Seri Zahid. Apa dia nak buat dengan Datuk Seri Najib dan Datuk Seri Zahid? Ini sebab tuan, ini Allah Ta'ala punya kerja tuan. Kalau Muhyiddin ini dikurniakan kecerdikan walau sekelumit oleh Allah Ta'ala, tuan-tuan, kau dah jadi Perdana Menteri. Cuma kalau dia bagi, Datuk Zahid jadi timbalan Perdana Menteri. Dia tak aniaya kerja. Dia tak desak supaya kes-kes mahkamah ni semua, dia kenakan lagi. Dia arahkan supaya dia percepatkan lagi. Bila dia nak hand over pada Sumai Sabri pun, ada perjanjian, 17 perjanjian. Salah satu benda-benda kena segerakan kes Datuk Najib dan juga Datuk Zahid. Kalau dia tak buat benda-benda macam ni, tuan-tuan, silap-silap, dia masih Perdana Menteri. Itu tak betul.